yang saya sedang kacau tadi. Dan hari ini dihasilkan 700 pack untuk diagi-agikan kepada mangsa yang terlibat. Dan kita ucapkan terima kasih kepada mereka yang menyumbang dan juga kepada semua volunteers yang ada di sini. Daripada Al-Khidmat, kita diwakili oleh ketuanya sendiri di kawasan ini, focal person di daerah Meh di negeri Sin. Teruskan menyumbang melalui Humanitarian Care Malaysia Mike. Terima kasih. Bersama sahabat saya, saudara Ahmad Hamizan dari GPM, kami melaporkan dari Pakistan.